Hello semua, saya Yifang. Episod ini, kita akan meneruskan perbincangan kita berkenaan dengan borak bajet. Kenapa pula Malaysia perlu berhutang? Seperti dikatakan tadi, kerana perbelanjaan pembangunan. Apabila negara melaksanakan projek infrastruktur atau pembangunan yang besar, kerajaan biasanya menerbitkan bond untuk mengumpul dana. Namun, tak perlu bimbang. Walaupun berhutang, projek-projek pembangunan dijangka akan membawa keuntungan ekonomi yang lebih besar pada masa akan datang. Katakanlah, gaji bulanan saya RM2,000 dan saya meminjam RM10,000 daripada PTPTN untuk melanjutkan pelajaran yang membolehkan saya menambah gaji saya kepada RM4,000 sebulan. Jadi, walaupun saya berhutang, namun saya tidak risau kerana keupayaan kewangan saya akan bertambah baik dalam jangka panjang. Pembangkang dakwa, negara akan bankrupt. Adakah itu benar? Pertama, hutang negara ditetapkan pada kadar maksimum 65% daripada KDNK. Kedua, hutang negara sekarang berada pada 63.3% daripada KDNK. Ketiga, secara perbandingan, kadar hutang negara Singapura berada pada paras 131%, India 73.95%, China 66.8% dan Jepun yang tertinggi 266%. Keempat, lebih daripada 97% hutang negara merupakan hutang domestik, di mana ia tidak akan dipengaruhi oleh pergolakan pasaran mata wang antarabangsa. Kelima, nisbah khidmat hutang DSR negara sekarang adalah kurang daripada 20%. Macam mana pembangkang boleh membandingkan kita dengan Sri Lanka yang di mana DSR-nya merupakan 71.4%? Dengan lima fakta ini, adakah negara akan bankrupt? Kerajaan akan beri gula-gula dalam bajet 2023? Seperti yang dikatakan, bajet merupakan rancangan perbelanjaan untuk tahun depan. Ambil contoh saya sendiri. Takkan menggunakan gaji untuk makan, menonton wayang dan membayar hutang tu dikira gula-gula juga. Disebabkan pandemik COVID-19 pada 2 tahun kebelakangan, kerajaan melaksanakan dasar mata wang yang longgar serta bajet dengan pengembangan terhad untuk membantu rakyat serta merangsang ekonomi. Walaupun ekonomi beransur kembali ke landasan yang betul, namun memandangkan keadaan antarabangsa yang tidak stabil ditambah dengan kenaikan kadar faedah secara agresif oleh Fed Amerika Syarikat, bajet 2023 dijangka terus menguntungkan rakyat serta menitikberatkan pembangunan jangka panjang ekonomi negara. Okey guys, apa pula harapan anda untuk bajet 2023 ini? Sila tinggalkan komen anda. Jumpa lagi. Bye.